Ani inyo kina siya min na. O siya na ta chuya ta perlok. Kikimi kimi ki perhumbong ah. Kat laos lang na os nak min sa sor. Ding im na diw kina ah ta ta tempang. Kat laos lang na ah. A new life. And I will start smiling. Because smiling is the best medicine. Jadi cuma 6. Atunya mah kecil. Toh sikai toh ha mah enta o Silverstar Khonglah. Erang ai video tmai o. Kita mau upload o hedu subscribe hayau. Jat pro chnong. Ya ya sejak pun malik hijau pro. Macam ai hi atang sting ke. Pro chnong pro sa tanyo yo rap no. Ya sejak yang di pendek andi. Jat pro sang lu cu subscribe bu MB. Sibo dia tang sting ke bu. Tuh, lu bumbor hiya itu, subscribe din dah. Tuh, om tadi itu yang channel ni buat bumbor hiya itu, subscribe. Tuh, kering dah tu lah. Tuh, om tadi channel, di luar start pun lah. Ma, ilai je. Nak pun subscribe je. Subscribe lah. Dah. Kan lagi subscribe. Hendek. Panggil lah. Boleh cerang boleh tahu tak habis Arab lah. Mindi lah saya besar. Tak izin kerku tu perai tak. Daudin lah. Tak mo. Dah. Kau boleh hendai bayi besar tu mo. Ngerbahi.